Bismillahirrahmanirrahim. Lalu oi. Bau naik selalu. Lalu dah yo. Tak ada nak masak Mekah dah. Lalu. Satu, dua, tiga. Tiga. Kita rak dulu. Kita atuk aja tu jatuh. Bismillah. Yoi. Buat apa ni? Kita nak buat mukbang. Mukbang? Oh, jaga clear boleh-boleh lah. Kita bakar ya. Tadi kita bakar, kita serangan ni ke mukbang lah. Alah, ni bagai di nak datang Malaysia. Malaysia nak. Ho, Allah masya-Allah dia. Dia di Kota Baru. Kota Baru. Dario nama Suari Jinda Cafe. Nama Suari Jinda Cafe. Cafe deh. Mula kan waknya harimau menangis. Harimau menangis. Kita harimau minyak banyak. Tak banyak banyak dah. Tak sikit. Banyak ada. Inilah sebiji minyak. Itu produk dia ni molek deh. Atau dia kata mari oh yo yo molek lah produk dia. Molek molek molek. Tapi gutingnya tak molek mana deh. Allah. Cafe weh. Allah. Sofa pula tu. Ni ialah harimau. Harimau menangis. Ha. Pahui pula ni. Ni. Sot cim ciao dah. Cim ciao. Cim ciao. Cim ciao. Siput. Siput. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu oi. Bau naik selalu. Lalu dah yo. Ada nak masak Mekah dah. Kata ni kata ni. Oh oi. Jadi tu. Kata. Jadi tu. Ini nak hidup wak. Macam ni apa dia. Harimau menangis. Kita order daripada dari mana? Daripada Suari. Suari Jinda Cafe. Atau kalau adik kakak kita nak order di Malaysia tu boleh lah. Kedai dia kata di Malaysia ni. Oh, besar. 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 Memang sahur. Oh, ada Allah dah. Memang sahur lah. Tak ada apa-apa. Suari Jinda Cafe. Asa tu dia tu. Orang Thailand. Orang Thailand. Thailand. Yes. Yes. Masya-Allah. Orang Thailand tapi dia buka kedai di sana lah. Boleh dia buka kedai di sana pada siang. Sampai tempat dah. Apa yang pemain? Bismillahirrahmanirrahim. Dia lagu dak ngai. Nak perani kah lagi. Nikah. Allah. Minum itu lalu sedap tiba okey. Tak masuk Allah. Apa yang nak pergi tu lalu. Lagi saja sedap dah dah. Kita makan sos dia. Kimchi. Kimchi, sos kimchi. Aduh. Dapat ini pak. Terawanya. Wow, lagi. Bomolek, bomolek ah. Bomolek. Masuk kicah ya rasa ni. Sedap, lebih sedap. Siput pula. Agak-agak. Satu, dua, tiga. Tiga. Kita rak dulu. Kita atuk aja tu jatuh. Masuk ciput yang nak masuk pedas sikit. Pakai sekat ni lah. Sedap. Tak bini lah. Tak bini lah. Bini. Dah. Bini. Dapat bini. Produk yang selagi dah. Itu masuk lagi. Produk kayangan lagi. Kayangan. Kayangan. Ah, di kayangan masuk koli dah. Kan ia ikut suka nak makan. Orang nak suka nyicah, ada nyicah. Orang nak suka tuah tahan ni lalu. Tuah. Ha, pada saya dah. Ha. Buat saya ni tuah. Tuah. Apa tuah lalu dah enggak? Oh. Roy mak-mak lagi. Ini bahu sedak ni dah. Ni apa ni? Ini kita nak buah nyicah mukbang dah. Kita siput. Dia panggil siput. Kayangan. Lagi kayangan. Kata lagi kayangan ni lebih sedap ngur dah. Bismillahirrahmanirrahim. Meme best. Rasa tak meleleh. Rasa tak seleleh. Rasa nak mamah. Siapa tahu. The best. Lupa sungguh. Cuba dengan nas wah tai sungguh. Siapa dia nak order? Boleh pergi order dalam Facebook dia. Suari. Dapat sikit apa-apa. Siapa dia nak order? Boleh pergi order dalam Facebook. Suari Jinda Cafe. Cafe boleh. Facebook dan Instagram. Nama cuba Suari Jinda Cafe 2. Siapa nak order? Boleh pergi order dah. Kita ni Kota Baru. Kota Baru. Malaysia. Ada dua order dah. Dua order. Pak ni.
Oni harimau menangis. Oni lagi kayangan. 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 Kayangan sedap juga, sedap juga. Kayangan sedap juga. Sedap duo. Alhamdulillah makan lagi weh. Alhamdulillah. Kita ngedek gaduh. Ada lagi. Ngedek gaduh ada lagi. Ada lagi. Oh. Kita keluarin kita ni ada lagi. Dengar sok tang dengar. Sok mau bang. Sok mau bang. Sok mau bang dulu dah. Sok bang dulu. Tak alu dah. Mau bang ni dah. Mau bang dah. Kena mau bang ni ada kata weh. Weh. Ni ya, mau bang ni ayam masuk budu dalam ni. Ada juga. Masuk budu. Masuk budu. Dah. Sedap sungguh, pedas sikit-sikit. Kau ni yang apa budu, nak bawa budu sikit tapi sedap. Kau boleh panggil bomolek lah. Bomolek? Ngaha? Tak apa ni? Tam. Jadi dua produk ada? Dua produk. Dia tak makan ni, dia nak bawa budu sikit. Budu? Dah, dah. Kau budu sikit. Kau ni tak ada budu. Sebab kerabu. Kau kerabu, kerabu. Kau jenis kerabu dah. Oh. Tak boleh nak tunggu, tak boleh nak tunggu. Tak boleh kena. Sok apa buat? Memang aje. Sok tam. Masok tam. Tak makan. Sedap belakang. Bang pun sedap. Mak bang pun sedap. Ini ya jenis masa, masa sedap. Tengah, ada tengah yang dia. Tengah. Ulu, ulu. Bang dia berlagu ni dia. Yalah dah, yalah dah, yalah dah, yalah. Ini haji bodoh ni. Mari sini haji. Haji mari bila lah. Kalau di Thai, itu isan. Isan, isan. Ya, kena nikah dengan orang mokbang. Dengan orang mokbang. Hebu betul-betul. Budak-budak. Bo betul-betul, jangan nak belok kamu ni. Bo belok lah. Nak masuk ubah hidung. Kalau kita tak wajak kat ni, dia mau lupa dah. Hei, hei, hei. Okey, lo. Ni. Mokbang, mokbang. Mokbang. Ubah hidung. Hei, kalau ni mokbang, kalau ni tam. Kalau ni tam. Tam, tam. Cari. Boleh makan juga kan ni. Memebes. Allah. Anak aku. Ini belilah mesti kawet tak ada. Ini beli beli. Beli lah. Tengok dia makan ni. Saya tak boleh makan lah. Saya lah.